halangan bersepadu pada malam ini tujuannya adalah untuk kita mengesan kesalahan yang dibuat oleh pemandu-pemandu kenderaan-kenderaan perdagangan, terutamanya trailer lah, yang mana dalam operasi bersepadu sebelum ini kita telah mengesan banyak kenderaan trailer ni yang membawa halangan seperti kayu dan juga besi di bawah trailer, iaitu mereka letakkan di chassis trailer, which is memang tak dibenarkan. Chassis trailer yang ada tu, trailer ke kargo ke, memang dia tak boleh letakkan sebarang apa-apa item di bawah tu. Jika berdasarkan kepada statistik PLUS ya, tahun lepas saja PLUS telah menemukan sebanyak 19,218 item di atas highway, sepanjang highway PLUS ya, 19,218 item, yang mana daripada jumlah ini 46% adalah serpihan tayar, paling banyak sekali lah. Sebab tu tadi kita tengok tayar, ada juga lori yang ada tayar botak. Tayar botak ini yang menyebabkan selalunya tayar ni meletup ketika di atas jalan raya. Bila dia panas, muatan berat, dia akan burst. Sebab tu kita telah tetapkan bagi kenderaan perdagangan ni, dia kena ada sekurang-kurangnya tayar ada ketebalan 1.6mm. Ya, itu spek yang paling minima. Bawah daripada itu kita akan keluarkan notis ya, saman dan juga pemeriksaan di GPJ. Daripada jumlah itu, 18% nya adalah besi. Ya. Ini yang dijumpai oleh pihak PLUS lah ya. 12% kayu dan lain-lain objek. 24% contohnya apa ni, part kenderaan, kadang-kadang lampu jatuh ya. Part kenderaan pun banyak juga, iaitu plastik dan sebagainya. Manakala daripada statistik PDRM pula, bagi kemalangan di atas jalan highway ini bagi tahun 2020 adalah sebanyak 18,850 kemalangan ya. Disebabkan sebahagiannya disebabkan oleh item yang jatuh tadi di atas jalan raya, atas highway. Ini yang kita cuba buat advokasi, kita cuba ambil tindakan dan bagi kesedaran kepada semua pemandu-pemandu dan juga pemilik ya, kenderaan-kenderaan perdagangan, supaya bekerjasamalah dengan pihak mahkuasa agar kita menjaga kebajikan pengguna jalan raya yang lain juga ya. Macam satu-satu kes tadi, dia letakkan kayu tu panjang, ingat lebih ada 20 kaki di belakang trailer ya. Daripada belakang trailer dia jolok masuk ke dalam, lebih kurang dalam 20 kaki kayu. Jadi kayu ni tidak diikat. Jadi kalau kayu ni jatuh di belakang dia pun tak perasan ya. Kalau terjulur keluar pun pemandu pun tak perasan, memang tak, dia tak nampak. Ini antara kesalahan yang bahayalah ya. Boleh membahayakan nyawa pengguna jalan raya yang lain lah.